Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kita lagi dalam bernama Mobile Studio bersiaran dari International Green Tech and Eco Products Exhibition and Conference Malaysia ataupun IGEM 2025 yang berlangsung di Kuala Lumpur Convention Center daripada 15 sehingga 17 Oktober 2025. Dan seperti yang kita ketahui IGEM merupakan satu acara teknologi hijau yang terbesar di Asia Tenggara menghimpunkan lebih daripada 500 booth daripada 68 buah negara memperlihatkan inovasi, penyelesaian dan juga kerjasama menuju dunia yang lebih mapan terutama dari aspek um, rendah karbon ataupun teknologi hijau. Dan bersama saya pada hari ini adalah satu individu yang kita bawakan khas daripada kementerian iaitu Encik Ahmad Farid Mohamed selaku setiausaha bahagian bahagian perubahan iklim Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Encik Farid, terima kasih kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini di bernama Mobile Studio. Jadi macam mana Encik uh, Farid melihat uh, suasana iJam 2025 tahun ini? Baik. Terima kasih uh, pada bernama Mobile Studio yang hmm. menjemput saya untuk berkongsi dengan para pendengar lah mengenai iJam ini. Hmm. Jadi kalau kita lihat dari segi nama sendiri ya, uh, itu panggil International Green Tech and Eco Product Exhibition dan Conference Malaysia iJam ini, hmm. dia merupakan satu platform utama kerajaan untuk memperkukuh agenda pembangunan lestari dan ekonomi hijau eh. Jadi pada tahun ini merupakan tahun ke-16 penganjuran. Hmm. Di mana pada tahun lepas uh, pada tahun uh, iaitu yang ke-15 di mana uh, IGEM telah dianugerahkan daripada Malaysia Book Record sebagai satu uh, dipanggil the longest running green technology exhibition hmm. uh, yang diadakan uh, setakat ini. Jadi bagi saya bila saya ni terlibat uh, secara, secara langsung pada tahun inilah. Hmm. Uh, sebelum ni saya uh, Menyokong lah dari belakang lah. Mm. Kerana sekarang saya mengetuai bagian perubatan di sini. Jadi uh, Ijam ni memang, memang di bawah saya lah. Jadi saya perlu pastikan bahawa Ijam ini. Um, uh, mendapat manfaat kepada semua lah. Mm. Uh, jadi sebenarnya apabila kita mengadakan Ijam ini. Ia sebenarnya sebagai satu usaha kerajaan. Untuk mengenengahkan teknologi-teknologi mm. solution. Dan mm. juga persidangan-persidangan uh, yang akan membantu para industry players stakeholder dan sebagainya. Sebagai satu contoh, uh, kita ada banyak parallel session eco with IJM pada tahun ini di mana mm -hmm. uh, pada tahun ini kita mengadakan kolaborasi dengan beberapa buah negara. Uh, jadi sebahagiannya diadakan sempena dengan IJM lah. Mm -hmm. Sebagai contoh, uh, saya ada mengadakan kolaborasi dengan kerajaan uh, Netherlands Uh, ini bukan adaptasi. Hmm. Jadi yang ini merupakan sebahagian daripada uh, flagship program yang juga kita buat bersama dengan ASEAN di mana kita bawa uh, delegasi daripada ASEAN untuk datang ke Malaysia untuk uh, dan juga mendengar pada aspek-aspek uh, daripada negara Belanda hmm. berkongsi pengalaman mereka. Jadi pada ketika ini juga saya juga ada kolaborasi dengan uh, kerajaan New Zealand uh, di mana kita mengadakan Asia Pacific uh, Carbon Market Roundtable hmm. yang Jadi bercitakan mengenai pasaran karbon di mana kita membawa banyak pakar-pakar daripada luar untuk daripada Asia Pacific lah yang diadakan hmm. di sini dan kita juga adakan kerjasama dengan kita ada Malaysia Japan Environment Week. Hmm. Jadi kita bawa banyak pakar-pakar daripada Jepun. Jadi uh, ada banyak topik-topik penting ya yang boleh dibincangkan semasa ajam uh, ini. Sebagai hmm. contoh dari segi measurement reporting dan verification ya sebagaimana yang uh, para pendengar sudah maklum ah ya, jadi pengumuman bajet pada tahun untuk tahun hadapan oleh Belanjawan. Perdana Menteri ya, hmm. tu di mana Perdana Menteri mengumumkan aa, akan melaksanakan cukai karbon pada tahun 26 aa, dengan disarah dengan aa, dasar pasaran karbon kebangsaan di PKK dan juga rang undang-undang perbaikan negara di mana ketika ini saya sedang aa, membangunkan lah dua dokumen hmm. tersebut. Hmm. Jadi antara enjin utama bagi carbon tax ialah aa, measurement reporting and verification. Jadi di sini para industri player boleh mendengar bagaimana pengalaman negara Jepun melaksanakan aktiviti-aktiviti hmm. uh, ke arah untuk uh, mempunyai report yang yang terkini dan juga yang yang lah dikatakan untuk mengiraan carbon tax lah. Hmm. Jadi uh, jadi ini merupakan antara apa nama uh, istimewaan persidangan inilah di mana uh, banyak uh, kita bawa daripada luar eh untuk berkongsi dengan di sinilah. Jadi uh, hari ini merupakan hari terakhir. Hmm. Jadi hanya ada berapa jam lagi. Uh, untuk para pendengar Dan juga siapa yang mendengar uh, siaran ini Untuk datang Di mana selain daripada konferensinya Ada berbagai uh, Apa nama Produk-produk Yang, yang uh, boleh ditengahkan Sebagai contoh Kita ada satu kereta Macro Lino yang, yang comel tu Juga ada dipamerkan di sini Jadi para pendengar boleh uh, Untuk mendengar uh, Maksud saya boleh Melihat dari dekat Bagaimana hmm. kenderaan ini dipamerkan Uh, kerana jurung-jurung uh, kalinya dipamerkan di sini lah Tapi selain daripada itu juga Kita juga ada berbagai technology solution uh, Dari segi renewable energy, energy efficiency, dari segi ekonominya Jadi kalau saya tengok player-player yang -player ada sini Kalau compare dengan yang yang sebelum ini Kita ada uh, dari uh, renewable energy-nya uh, Dia ada solar, dia ada wind kita hmm. ada juga daripada CCUS uh, sekiranya carbon tax misalnya dia nanti jadi company-company atau syarikat yang ter, yang akan tertakluk kepada rupin nanti dia boleh menggunakannya untuk mengurangkan perpasan karbon selain itu di di juga kita juga ada uh, energy efficient uh, conservation act ECA juga di bawah uh, uh, Kementerian uh, PETRA hmm. mereka juga ada uh, akta untuk mengurangkan Uh, penggunaan tenaga elektrik misalnya hmm. ini juga banyak solution yang boleh uh, digunakan dan juga dipelajari untuk uh, para penengah dan juga para industri player untuk uh, melihatnya dari segi uh, bagaimana mendapatkan produk tersebut lah hmm. uh, jadi ini antara yang menarik lah bagi kita untuk kita ketengahkan sepanjang 3 hari di sini baik, kalau ikutkan Ijam tahun ini dengan lebih 68 negara 500 booth di sini kan kerajaan menetapkan sekitar 50 bilion uh, profit yang kita dapat yeah. uh, targetlah. Jadi dari segi pihak andress uh, sendiri berapa apakah uh, sasaran adakah sasaran ini akan dicapai lebih daripada yang dianggarkan ataupun macam mana? Insyaallah berdasarkan uh, tinjauan kita lah dan hmm. kita buat tinjauan ini bersama dengan pihak Maida. Hmm. Jadi kita yakin uh, dengan anggaran uh, 5.5 bilion ni insyaallah kita boleh capai ada uh, mungkin mungkin juga ada kemungkinan kita boleh dapat tingkatkan uh, dengan berdasarkan uh, banyak urus-urus niaga yang sedang dilaksanakan lah Jadi kalau kita recap dari segi 15 tahun penganjuran selama ini, hmm. kita telah mencapai lebih 60 bilion a uh, hmm. dipanggil uh, potensi uh, perniagaan atau business hmm. lead hmm. yang banyak membantu dari segi meningkatkan pelaburan dalaman kitalah khususnya dalam bidang teknologi hijau dan juga penjanaan tenagalah. Kalau tengok tadi 60 bilion daripada dahulu sampai sekarang kan. Jadi perjalanan energi hijau kita di Malaysia ini bagaimana Chief Farid melihat perjalanan kita? Ah daripada sebuah negara yang mungkin tradisional konservatif dalam penggunaan tenaga kini sedang beralih ke tenaga boleh diperbarui seperti solar, biomass, biothermal dan sebagainya. Baik, terima kasih atas penerangan. Kebetulan Uh, saya uh, ketika lebih kurang lebih 10 tahun yang lalu lah hmm. saya memang menguruskan uh, dasar polisi mengenai tenaga boleh baru. Hmm. Jadi ketika itu kita baru lancarkan filing tarif dipanggil tarif. Jadi ia merupakan satu kata uh, batu loncatan eh, kepada peningkatan uh, uh, lebih kurang projek-projek yang berkaitan dengan tenaga boleh baru. Uh, sebelum 2011 tu kita tidak banyak dengar projek-projek berkaitan dengan solar, Betul. mengenai hydro, mengenai uh, biomass. Jadi selepas 2011 apabila kita ada feed-in tariff tersebut, uh, feed-in tariff ialah dipanggil uh, tarif galakan lah di mana hmm. kajian memberi insentif lah. Jadi kalau tuan-tuan dan -tuan perasan kita ada mengutip Uh, lebih kurang 1.6% daripada bil elektrik lah di rumah hmm. tu yang membiayai tarif galakan tersebut lah hmm. jadi digunakan untuk membayar kepada para industri yang terlibat dalam penjanaan tenaga daripada kabinet baru. Hmm. Jadi selepas, uh, ia merupakan uh, sebagai jump start and then kerajaan juga terus meneruskan dengan uh, last case solar dan sekarang dah sampai ke lima, ke enam dan sebagainya. Jadi merupakan antara evolusi. Lah. Lepas itu memang lebih banyak projek-projek yang uh, yang diteruskan dan kerajaan juga mempunyai beberapa uh, plan eh, dari segi bagaimana kita nak mengurangkan pelepasan GHG sebagai satu contoh kita ada net uh, New energy transition uh, roadmap kita mm -hmm. ada uh, new industrial master plan nip dan yang terbaru kita ada uh, atlas atlas ialah long term low emission development Strategies. which is strategi jangka masa panjang untuk kita mencapai pelepasan GHG sifar bersih mm -hmm. atau net zero mm -hmm. iaitu baru dilancarkan oleh Indaslah oleh mantan menteri pada 6 Mei lalu jadi dalam kita punya strategi sebut kita telah menganggarkan eh sebenarnya menjelang tahun 2050. Mm -hmm. Jadi kita memerlukan pelaburan uh, dianggarkan sekitar 2.4 trilion ringgit. Jadi jadi ini merupakan satu peluang yang sangat besar. Mm -hmm. untuk direbut oleh para industri untuk uh, meng, uh, untuk menjana uh, pendapatan dan juga untuk menghasilkan tenaga lebih bersih lah. Mm -hmm. Kerana dalam pelan tersebut kita mempunyai eh uh, lima sektor eh Ha, kalau enita tu hanya fokus pada tenaga, tenaga tapi ha. untuk atlet kita ni atau pesatih jangan pasal rendah karbon ni kita ada dari tenaga bagaimana kita mengurangkan pelepasan GHG ataupun gas gas rumah kaca daripada tenaga kita juga ada dari segi industri proses jadi tenaga ni dia ada tiga mainly satu ialah daripada power Power plant lah yang menghasilkan tenaga Daripada pengangkutan dan juga daripada Oil gas And then yang kedua daripada APPU, Industri proses Industri proses ni mainly daripada Uh, uh, kilang simen dan besi. Uh, ini yang merupakan antara target untuk pengurangan GHG. Yang mm -hmm. ketiga daripada sisa. Daripada sisa, sisa, pun kita ada banyak potensi daripada kilang sawit, daripada landfill kita. Tempat pengurangan sampah tu ada menghasilkan metin dan juga banyak projek yang kita berlaksanakan. So, ini daripada agriculture. Agriculture dan juga daripada uh, lulus CF atau land use, and forestry. Which daripada sektor perhutanan. Mm -hmm. lima hmm. sektor api itu ialah perancangan kita untuk kita, satu ialah untuk mengurangkan pelepasan jaji satu ialah untuk meningkatkan kita punya kawasan serapan daripada hutan lah ha, ini that's why berdasarkan projection kita kita anggarkan ah ha, uh, di jumlah pelaburan yang perlu kita sediakan bukan 2.4 trilion which is agak tinggilah hmm. baru ni pun wabi menteri ada sebut uh, figure ini uh, dalam US dollar lebih kurang 570 bilion uh, dan dalam ringgit lebih kurang 2.4 trilion lah ha, ini antara figure kita yang bagi saya Memang besar lah untuk kita rebut dia Jadi menggunakan platform iGEM tersebut ni lah yang kita boleh tunjuk Bagaimana kita nak uh, melibatkan di dalam penjanaan tenaga bersih, misalnya hmm. Jadi macam mana dengan sambutan daripada syarikat-syarikat luar negara Daripada syarikat-syarikat uh, dalam negara sendiri terhadap iGEM tahun ni Ya, yeah. so far kita dapat uh, uh, Tak silap saya kita ada lebih 54 buah-buah daripada negara luar hmm. yang kini terlibat daripada Kanada, daripada Jepun, Korea dan sebagainya yang sebelum ni uh, tidak banyak yang terlibat tapi sekarang ni mereka mula memandang negara kita hmm. sebagai salah satu dipanggil epic center lah untuk uh, sebagai kita punya uh, pusat kepada penyanaan tenaga bersih dan sebagainya. Uh, Lebihan uh, lebih lagi apabila kita juga merupakan uh, Musim ASEAN pada hari ini mm. dengan tema kita inclusivity dan juga sustainability betul. jadi sesuai dengan tema kita untuk kita bawa ke tengah lah. Nah, jadi untuk malaman uh, uh, Muz Zamil juga tahun ini juga sebenarnya kita juga di endress pada uh, bulan lepas pun kita dah terlibat dengan uh, mesyuarat peringkat menteri ya eh, mengenai mm -hmm. uh, sekitar kita. Di mana salah satu daripadanya ialah kita nak Uh, kita telah menghasilkan satu dipanggil asas Joint Statement on Climate Change. Maksud dia uh, satu joint statement yang dipersetujui oleh semua ASEAN mm -hmm. untuk kita bawa untuk dibaca di uh, persidangan COP 30 di BLM nantilah. Jadi mm -hmm. uh, Malaysia sebagai pengerusi akan mempunyai satu uh, apa nama tanggungjawab untuk kita menengahkan hasil dapatan daripada uh, persidangan ASEAN kita yang kita pengerusikan pada bulan 9 yang lalu lah mm. dan dia akan di endorse pada mesyuarat Uh, peringkat uh, pemimpin utamalah Pada minggu hadapan Sebenarnya ASEAN Summit Baik sebelum saya cakap uh, Ataupun tanya mengenai COP30 Menarik mm -hmm. sebenarnya mm -hmm. Saya ingin uh, putar kembali Kepada satu jawapan yang uh, Encik Farid bagi tadi Iaitu uh, Semua teknologi dan semua uh, Perkara yang diketengahkan dalam teknologi hijau Sekarang ini banyak ditujukan kepada Industri ya, seperti yang sepatutnya Tapi bagaimanakah manfaat ini dapat dirasai dan juga digunakan pakai oleh golongan kebanyakan ataupun di public lah kalau dalam bahasa mudah. Sebab sekarang ini untuk seorang individu menggunakan teknologi hijau ianya agak mungkin agak tinggi Betul. walaupun ada insentif yang diberikan Betul. oleh kerajaan. Macam mana kita dapat pertingkatkan lagi usaha ini untuk memastikan lebih ramai rakyat Malaysia ada akses terhadap green energy. Ya, baik. Uh, sebenarnya uh, untuk kita nak beralih kepada teknologi hijau dan sebagainya ini hmm. sebenarnya dia tak tak susah sebenarnya. Uh, sebagai contoh eh, ha. sebagai contoh kita sebagai orang uh, uh, individu hmm. kita di rumah sebagai sebagai uh, sebagai bila balik rumah kita sebagai orang orang kebanyakan. Hmm. Jadi kita sebagai contoh kita sendiri kita boleh praktikan uh, gaya hidup hijau jelah. Hmm. Sebagai satu contoh ha. uh, uh, apa nama kita macam kita di rumah kita ada pasang lampu Kan? lampu kita boleh guna, kita boleh pakai lampu yang cekap tenaga dia panggil. Mm. Ha. Jadi LED sekarang misalnya, Betul. itu merupakan antara effort yang mudah yang kita berlaksanakan. Hmm. And then yang keduanya, uh, kita boleh menetapkan kita punya penghawa dingin kita tu, aircon kita tu pada tahayat optimum. Jadi mm. jadi kajian pun ada guideline yang kita letakkan dari antara 24 hingga 26 Celsius. Mm. Mm. Jadi kalau kita letak 18, 16 Celsius tu memang lah. bila akan tinggi. Walaupun sekarang pun tarif pun ada Asyik dekatan di mana siapa yang guna lebih dia bayar lebih, hmm. siapa guna kurang dia bayar kurang betul, lah. Betul. Ha, jadi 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 kita kerajaan pun mementingkan kepada golongan kebanyakan di mana kita ada kita dah ada lah kita tahu macam budi badan ni juga ha, kita ada dah, dah kebanyakan pakai tiga tu liter misalnya. Betul. Jadi hmm. untuk profil tenaga, tenaga pun sama lah. lebih kurang hmm. kita tahu kebanyakan pakai banyak mana. Jadi yang pakai lebih tu dia pakai lebih. Jadi kita kena kurangkan di bawah threshold yang tertentu lah. Hmm. Ha, jadi kalau kita kurangkan itu dan juga kita juga boleh aplikasikan banyak lagi lah macam contohnya kalau aa, saya sebenarnya nak, nak petik pasal budi madani ini juga contoh hmm. Ha, kajian setakat per 300 liter se sebulan lah hmm, kira ada lebih ada ada yang banyak ada banyak jadi aa, jadi ini dia, dia boleh buatkan kita lebih disiplin lah satu contoh mungkin hujung-hujung tu kota dah habis misalnya jadi mungkin kita boleh beralih pada MRT ke hmm. Pengangkutan mm. rail dan sebagainya mm. Jadi sejak langsung apabila kita beralih Daripada penggunaan kenderaan sendiri kepada Uh, awam Jadi secara terlangsung kita boleh mengurangkan Pembesaran gas Sabar. rumah kita Betul. lah mm. nah, Jadi ini antara antara Effort-effort yang mudah yang kita boleh Sanakan lah tanpa melibatkan kos yang besar mm. Tapi kalau lah uh, Siapa yang ada bajet lebih sedikit Dalam pengumuman bajet yang diumumkan Oleh YB Perdana Menteri baru ni juga mm -hmm. dia ada satu uh, peralatan iaitu uh, mesin yang apa nama composting tu kepada uh, kita punya waste tu uh, dia boleh beli kita dapat take pelepasan sehingga 2500 mm. uh, jadi ini antara Effort kita yang kita mengurangkan uh, pelepasan sisa eh. sebab kita domestic waste kita ni agak tinggi ya eh. uh, jadi apabila kita boleh proses sendiri ya eh, mesin composting dan sebagainya tu kita boleh mengurangkan kita punya uh, kadar uh, apa nama Uh, sampah ataupun municipal solid waste Yang pergi dihantar ke uh, Pusat uh, Pelupusan sampah kita lah Jadi hmm. dari kita Di pusat pelupusan sampah kita ni Apabila dia banyak Dia akan banyak menghasilkan uh, Gas metana lah hmm. Jadi metana ni Dari segi uh, Global warming potentialnya tu Agak tinggi Dikarap 25 Jadi kalau satu, satu ton of methane Dia bersamaan dengan 25 ton Pada CO2 hmm. uh, Jadi Sekiranya kita praktiskan begini Contoh ada ada sedikit bajet Kita boleh beli Dan kita boleh Buat pelupusan lah. Hmm. Kita punya sisa-sisa makanan tu lah hmm. Bagaimana pula dengan Individu yang ingin Let's say Memasang solar Dekat rumah dia um, Jadi macam mana Mungkin ada sikit tips Yang boleh diberikan oleh pihak NRES Untuk mereka yang ingin Memasang Tapi mungkin merasakan Harganya mungkin agak tinggi ya. hmm. Dia Memang uh, Kalau lah Dibandingkan dengan 10 tahun yang lalu jadi kos untuk memasang solar memang agak tinggi pada ketika itulah Lebih kurang RM15,000 bagi satu kilowatt peak Jadi sekarang ni dengan apabila dah ada banyak permintaan Jadi bila dia based on economic scale lah Dia banyak lebih murah Jadi berdasarkan tinjauan saya ketika ini Saya dapat lebih kurang Saya tak pasang lah Saya tinggal di kota gambar kuartus tak boleh pasang Jadi harganya dianggarkan lebih kurang RM6,000 lah Kilowatt uh, one kilowatt peak jadi enam ribu uh, jadi kalau satu rumah tu biasanya kalau nak pasang lebih kurang dua puluh empat ribu ke tiga puluh ribu lah hmm. uh, jadi dia boleh mengurangkan perbasan jadi lah uh, dan juga bil elektrik lah hmm. jadi sebelum ni kerjaan ada mempunyai uh, uh program dipanggil net metering tapi ini di bawah Petra lah saya ini yang kalau kita ada lebihan tu dia akan pulang balik ke grid yang itu kan? ya yeah, betul. Hmm. Sentral lah. Jadi yang tu tu Bebek Petra yang bercakap ah, sebut lah, sebut lah, sebut lah. Sebut Faham lah. Jadi hmm. saya dah tak ada utur Tidak bercakap Kata hmm. Saya maklumat yang saya sampaikan Mungkin dah faham, dah faham. Tidak uh, Tidak tepat Ataupun sudah outdated lah Lebih kurang hmm. lah. Jadi lebih, lebih sesuai Jadi sebut Begitu je lah hmm. Sepintas lalu saja maklumat lanjut Boleh di, boleh di uh, Diperoleh daripada Seda Ataupun daripada hmm. Website baik. Petra sendiri lah Okey baik uh, Kita bergerak ke COP30 Baik Uh, COP30 ni selain daripada suara ASEAN Yang tadi yang kita dipersetujui Akan dibawa ke Belém nanti Apa lagi harapan dan aspirasi Malaysia Yang kita akan bawa ke sana Mandang kita juga ni pengerusi ASEAN tahun ni Baik, ok Di, di peringkat COP30 nanti ya, Jadi ada beberapa topik yang akan Kita jangka lah Akan mm -hmm. menjadi agak hangat lah eh. Di mana salah satu yang Yang agak kritikal eh, ketika ini Ialah dari segi adaptasinya Hmm. Jadi pada beberapa COP yang lalu, 28-29, Berapa isu teknikal mengenai beberapa artikel telah pun jadi selesaikan. Bagi contoh, semasa di di Baku pada hmm. tahun terlepas ada dua isu utama yang telah diutamakan lah. Satu orang panggil uh, elephant in the room lah, itu isu climate finance. Hmm. Benda, climate finance itu agak kritikal kerana ianya perdebatan antara negara maju dengan negara membangun sos-sos lah. sos, -sos, -sos, -sos dengan negara yang negara negara maju di mana ketika itu dia telah bersetujui untuk uh, negara maju untuk menyumbang sebanyak 300 bilion US dollar setahunlah hmm. setahun lah untuk uh, climate finance walaupun ada banyak debate lah kata tak cukup dan sebagainya padahal uh, kita punya target eh ialah 1.3 trilion diperlukan jadi uh, itu antara satu salah satunya dan yang kedua ialah dari segi keputusan mengenai uh, artikel kesek itu pasaran karbon. Jadi ia telah disetujui dan dah telah pun dilaksanakanlah. Jadi Malaysia pun sekarang saya dengan pasukan saya telah sibuk untuk menyiapkan dokumen-dokumen uh, mm -hmm. uh, untuk membolehkan pasaran karbon kita dilaksanakanlah. Jadi dalam jawapan pada kepada parlimen pada minggu lepas yang disediakan oleh uh, rest, dibacakan oleh YBT Badan Menteri kita pun ada menyebut bahawa kita dijangka akan mula boleh uh, mengadakan perdagangan tabung ini mulai pada awal tahun hadapan. Lah. Mm -hmm. okay, di coming back pada COP30 tahun ini, dia ada satu uh, agenda uh, yang saya sebut uh, berkaitan dengan adaptation tadi iaitu mengenai penetapan indikator dipanggil Global Goal or Adaptation. Mm -hmm. Jadi ini kita antar ketika kerana sekarang ini kita berada di satu persimpangan di mana uh, kita ber sering berhadapan dengan uh, extreme weather event Iaitu cuaca yang agak ekstrim mm. Seperti perolah monsoon uh, Jadi perolah monsoon ni macam seolah-olahnya Monsoon ni biasa dikaitkan dengan hujan lah Jadi Betul. hujan ni akan berpanjangan Dan kadang-kadang lah sekarang drought season pun panjang Jadi ini antara kesannya Jadi kita nak nak tengok apakah indikator ini terpenting eh? Apakah sasaran-sasaran yang perlu ditetapkan secara global mm. Sekar sebab, sekarang ni di dunia belum ada lagi yang yang khusus lah untuk yang ada common mm. Yang common mm. standard lah Jadi kita ada lebih kurang 100 indikator yang akan dibincangkan dengan lebih panjang lebar di sana lah. Dan saya itu juga kita kita juga membincangkan ya, apa yang dipanggil mitigasi work program lah. Berapa tidak kata-kata mitigasi yang perlu dilaksanakan. dan juga satu ialah another one ialah mengenai dipanggil global stock take. Global stock take ni ialah macam ni Kita buat uh, apa nama rumusan dan juga penilaian kepada apakah kita punya Uh, contohnya sasaran pengurangan GAG eh, dalam NDC mm -hmm. dia panggil Nas National Determined Contribution kalau Malaysia ni yang kita ada NDC 2.0 ni jadi, untuk mengurangkan 45% pelepasan gas rumah kerja uh, berbanding pada tahun 2005 pada tahun 2030 uh, jadi uh, kita juga akan update uh, kita akan memasuki uh, target kita lah NDC 3.0 pada insya Allah pada sebelum sebelum COP30 jugaklah. Mm -hmm. dah siap kita akan bawa ke kabinet untuk dapat endorsement insya Allah selepas ni kita akan Uh, lancarkan dan juga kita akan announce lah uh, target baru lah. Hmm. Itu mungkin kena ada satu special slot lah untuk bincangkan uh, sasaran baru uh, kita. Jadi coming back tu kita punya isu COP tadi tu. Salah tadi sebut tadi mitigation work program. Kita ada uh, global adaptation yang kita juga ada uh, peralihan yang adil. Eh. Hmm. Uh, peralihan adil, just transition untuk macam mana kita nak uh, ada work plan supaya contohnya just just, just di adil lah. Peralihan ni bermaksud contoh kalau kita tutup plan kita, apakah option optionnya dan juga apakah kesan kepada pekerja-pekerjanya. Mm. Jadi kita perlu ada sediakan peluang pekerjaan dan yang lain. Mungkin dia punya kemahiran lain. Kemahirannya mungkin dia dah 30 tahun kerja dalam bidang tenaga mm -hmm. yang cold ni. Right? And then like bila kilang tutup, transition ni dia nak kerja apa? Betul. Apakah skill-skill baru yang perlu dia dia perlu ada untuk mulakan lepas ni dia nak nak hidup dengan macam mana? Dia punya mm. kehidupan selepas kilang ditutup, misalnya pelan ditutup misalnya, ini antara dia punya uh, apa nama? Uh, dia perlu ada pelan-pelan tersebut yang perlu dibincangkan kerana kita bercakap mengenai bagaimana nak mengurangkan pelaksanaan GHG jadi pelaksanaan pelaksanaan GHG salah satu ialah kena kurangkan penggunaan kol, lah. jadi kita pun dalam kita punya perancangan kita kita akan kurangkan uh, penggunaan kol lah kol plan eh uh, dalam masa beberapa tahun lagi jadi apabila ditutup tu apakah nasib pekerja-pekerja dia ini hmm. juga antara isu yang akan dibincangkan lah. hmm. Menarik sebenarnya cakap pasal pelan-pelan yang lama-lama ni akan ditutup untuk ditransisi ke arah satu jenis sumber tenaga yang baru. Hmm. Dan saya ada bertemu dengan satu individu tadi di IJM hmm. yang menyuarakan tentang nuclear powered hmm. plant. Jadi di Malaysia ni benda tu agak sensitif. Betul. Uh, pernah disuarakan, pernah dibangkang dan ya. pernah dibatalkan. Ya. Jadi pendapat Encik uh, Farid sendiri sebagai seorang yang bertugas dalam NRES, apa sebenarnya pendapat? Ya bagi saya uh, penggunaan tenaga nuklear ni bagi saya satu yang positif lah bagi saya. Kerana nuklear plant sekarang pun telah banyak evolve lah. Mm -hmm. Kalau dulu-dulu mungkin teknologinya agak agak sukar, agak lambat nak dilaksanakan. Tapi mm -hmm. Sekarang kita ada banyak option. Kita ada small modular reactor SMR yang hanya sebesar kereta ini saja. Tapi boleh menjana kuasa. Boleh menjana kuasa besar. 100 megawatt, 200 MW. Jadi mm -hmm. tidak perlu ada kawasan yang besar. Jadi kita mungkin terbawa-bawa dengan kejadian yang berlaku di Jepun, di Fukushima, di Chernobyl dan sebagainya. Jadi itu ialah conventional plan lah. Mm. Jadi mungkin apa yang sekarang dibincangkan oleh pihak kerajaan sekarang mungkin uh, yang lebih selamat lah. Yang of course selamat dan juga bagaimana kita nak mitigate uh, dari segi perception rakyat lah. Itu mm. yang agak penting uh, supaya kita dapat balancekan antara uh, tenaga but, dan juga make sure that rakyat tidak terkesan lah. Dan juga kita boleh, uh, dia kita kena pastikan lah, uh, rakyat boleh berterima dan yakin dengan apa yang kita bina contohnya. Ada uh, pulangan balik. Ada pulangan dulu. dan juga ianya ada kesan positif kepada negara lah. Hmm. Uh, Mungkin kalau kita start dengan skala yang lebih kecil, is it possible ke macam itu? Dari bagi, segi nuklear energy ni. Ya, bagi saya, kalau kita buat dengan sasuma pun bagus sebab kita boleh nilailah uh, daripada uh, dari segi keberkesanannya lah. Mm -hmm. Jadi jika kalau kita ada semua pilot dan sebagainya pun boleh kita apa tunjukkan dah oh ini bersih. Negara-negara lain seperti UK uh, sorry Perancis US dah dah, dah, dah lama dah. Mm -hmm. uh, dalam nuklear dah 50 tahun lebih dah. Jadi <laughs> jadi kita kena belajar macam mana mereka uh, mitigate uh, persepsi rakyat lah. Mm. Baik, saya menarik sebenarnya kalau kita nak bercakap pasal benda ini tak habis. Sebab hmm. green energy, AI, sustainability ini memang satu aspek yang is the future. Ya, yeah, betul. Aa, hmm. Jadi memang panjang lah kalau kita nak cakap. Namun begitu, ini saja masa yang kita ada buat masa ini. Jadi apapun, terima kasih Encik Ahmad Farid kerana sudi bersama dengan Bernama TV pada hari ini berkongsi uh, pengalaman yang cukup, yang cukup bermanfaat lah kepada kami. Dan semoga iGen tahun ini menjadi satu wadah ataupun platform supaya negara boleh menjadi ataupun pergi lebih jauh dalam industri hijau dan tenaga bersih di Malaysia. Baik itu saja daripada kami di bernama Mobile Studio di iJam 2025. Saya Muzamil Abdullah. Terima kasih kerana menonton dan nantikan temu uh, ramah kami bersama dengan panel-panel yang lain selepas ini.